الحمد لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله فان اصدق الحديث كتاب الله فعل هدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم شر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار سيمي مسلمه رحمات الله الحمد لله kita teruskan perbahasan berkenaan dengan kitab Fiqhul Qulub penawar penyakit hati menurut al-Quran dan sunnah dan kita masih lagi berada pada bab yang kedua bentuk-bentuk penyakit hati telah berlalu perbahasan berkenaan dengan syirik merupakan salah satu perkara yang menyebabkan hati itu menjadi sakit kemudian dinyatakan riak seterusnya takabur dan insyaAllah pada malam ini kita akan bermula dengan D iaitu ujub Muka surat 60 Penyakit ujub juga termasuk ke dalam penyakit hati dan tidak mengundang sebarang kemanfaatan dalam kehidupan seseorang Dengan sebab penyakit tersebut tentera Islam hampir menemui kekalahan dalam pusingan pertama Perang Hunain الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم, فلم تغني عنكم شيئا وضاقت عليكم الارض بما رحبت ثم وليتم مدبرين بنوليس من بكسة سورة التوبة أي إن berkenaan dengan Perang Hunain. Perang Hunain ini berlaku pada tahun ke-8 Hijrah pada bulan Syawal. Lebih tepat lagi ia berlaku sesudah Fathu Mekah. Fathu Mekah berlaku pada 8 Hijrah. Kemudian setelah Fathu Mekah, Perang Hunain berlaku. Hunain ini sebenarnya merupakan satu tempat, satu lembah yang terletak di antara Mekah dan juga Taif. Mekah dan juga Taif ada satu lembah yang disebut sebagai Hunain. Di situ perang ini berlaku. Okey. Uh, perang ini seperti mana yang kita maklum Fathu Mekah Nabi sallallahu alaihi wasallam bawa tentera lebih kurang 10,000 orang. 1000 10 10,000 orang untuk membuka kota Mekah mengisytiharkan kota tersebut di bawah kerajaan Islam dan saki baki syirik itu dikeluarkan. Jadi kita tahu 10,000 tentera plus orang yang baru masuk Islam maka alih sejarah menyebutkan jumlah tentera lebih kurang 12 ribu okay, jumlah tentera lebih kurang 12 ribu dan yang Nabi SAW perang perangi dalam perang Hunain ini adalah suku Hawazin sampai berita ke Nabi SAW bahawa mereka ingin menyerang tentera kaum muslimin dan kalau nak diikutkan nisbah tentera mereka lebih kurang 4 ribu lawan dengan 12 ribu. Jadi, antara sebab menusul ayat ini, ada satu orang lelaki dalam perjalanan perang itu, tengok tentera begitu ramai, 12 ribu, nak lawan 4 ribu. Cuma yang 4 ribu ini, mereka, kita sebut apa dah, berani mati kot. Mereka bukan sekadar keluar yang lelaki itu keluar, tetapi yang turut serta adalah isteri, anak pinak berserta dengan binatang ternakan sekali mereka bawa nak bagi tahu kalau kalah memang kalah total loss jadi mereka punya semangat tu berkobar-kobar sampailah satu tempat ada satu orang lelaki berkata dia kata apa lan naglibal yaum min qillah lan naglibal yaum min qillah sebab selama ini kalau kita perhatikan perang badar perang ahzab kesemua sekali itu tentera kaum muslimin tidak melebihi daripada tentera kaum musyrik jadi bilangan mereka terlalu ramai lelaki ini kata lan min minqillah dia kata kami hari ini sekali-kali tidak akan kalah lan dia guna perkataan lan dalam bahasa Arab merujuk kepada sekali-kali tidak naghlib kami akan kalah disebabkan kami ini mempunyai bilangan yang sedikit jadi kat sini timbul unjuk dekat tentera kaum muslimin timbul unjuk rasa takjub bahawa kami ini lebih hebat daripada kaum musyrik. Akhirnya takdir Allah Subhanahu Wa Taala apa berlaku? Tentera kaum muslimin ketika bertembung dengan tentera kaum Hawazin ini, suku Hawazin ini, mereka bertemberan lari. Cuba bayang tengok 12,000 lawan lebih kurang 4,000 yang selama ni kaum muslimin tenteranya kurang nak banding dengan pihak lawan. Ini pula lebih 12,000 ribu tu berapa kali lipat tu? Tiga kali lipat kan? Tiga kali lipat. Kalah. Bukanlah kalah atau telos. Tapi peringkat awal itu disebabkan tengok mereka punya semangat. Dia eh, bawa kambing semua. Kambing pun dibawa. Binatang ternak dibawa. Anak isteri kata kalau kalah ni memang kalah terus. Jadi pada ketika itu kaum muslimin punya tentera bertempiatan lari. Berlakulah apa yang berlaku dan pengajarannya Allah Subhanahu wa taala nukilkan dalam ayat ini. Allah Taala kata apa? Laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira. Tengok. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala buka ayat ini dia kata laqad nasarakumullah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala telah pun memberikan kemenangan kepada kamu fi mawatin kathira. Pada banyak tempat. Banyak tempat kat sini merujuk kepada peperangan-peperangan yang berlaku. Selama ini semua menang kita tolak tepi yang apa selepas badar perang Uhud ada yang kata kalah ada yang kata 50-50 ada yang kata kita menang Allah kulihal kesemua sekali pertempuran itu dimenangi oleh kaum muslimin Allah Taala kata apa laqad nasarakumullahu fi mawatin kathira Allah Subhanahu Taala telah pun memberikan kemenangan yang banyak kepada kamu wa yauma hunain tapi pada perang hunain ini iz a'jabatkum kathratukum kamu merasa takjub ini perkataan ujub ini kamu merasa takjub disebabkan bilangan kamu yang ramai falam tughni syai'a dan bilangan yang ramai itu Allah Taala bagi tahu tidaklah memengayakan kamu tidaklah memberikan manfaat sedikit pun kepada kamu dan pada hari itu kenapa mereka bertumbuh hari wa dhaqat ard dan bumi itu terasa sempit pengajarannya apa Allah Subhanahuwataala ingin memberikan takdib, memberikan pengajaran, memberikan adab kepada kaum muslimin memang mereka itu berjuang di atas jalan Allah Taala pun begitu disebabkan perasaan ujub Allah Subhanahuwataala memberikan takdir untuk peringkat pertama peperangan tersebut seolah-olah kaum muslimin kalah disebabkan mereka bertempiaran lari bima rohbat summa wallaitum mudbirin bahkan Allah Taala beritahu tahu ini tahkir ini menunjukkan apa kehinaan bahkan kamu summa wallaitum kemudian kamu berpaling mudbirin berpaling lari muslimin muslimat hormati Allah sekalian ayat al-Quran ini memberikan pengajaran kepada kita satunya bilangan yang ramai kita dalam perjuangan ini bilangan yang ramai tetapi kalaulah dalam perjuangan itu ada orang-orang yang jiwanya tidak bersih Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ekok, memberikan takdib jadi Keberantungan kita dalam perjuangan kalau dalam ayat al-Quran ini dalam perjuangan kalau lebih skop yang lebih luas adalah dalam kehidupan kita kita sekali-kali jangan merasa ujub apa maksud ujub ujub adalah merasakan diri itu tak memberikan pengajaran Ya. <coughs> Sebenarnya penghujung kepada dakwah ini seperti mana yang banyak asatidah bagi tahu dia tidaklah semestinya berakhir dengan kemenangan tidak semestinya berakhir dengan dakwah kita itu diterima tapi bila kita baca nas-nas hadis terutamanya kita tahu bahawa akhirnya agama ini akan menang tetapi untuk situasi kita itu dalam keadaan kita itu kita dakwah ke orang tidak semestinya kita beroleh kemenangan bahkan walaupun ada yang tak setuju dengan Said Ramadan Al-Buti okay, saya pernah hadir dia punya muhadarah dekat Masjid Shah Alam perkataan dia sebut tu betul sebab dia tulis uh, buku Fikus Sirah tu kan sejarah antara yang dijadikan silibus dekat universiti kita datang dia kata apa Nabi SAW kalau nak sebut tentang politik pergi ke Madinah itu atas perintah Allah Ta'ala dan mereka sebenarnya asalnya bukan menginginkan jawatan politik bukan menginginkan jawatan politik tetapi disebabkan perjuangan mereka itu ikhlas mereka itu akhirnya dakwah itu Allah Taala berikan mereka hadiah hadiahnya apa berupa kemenangan dalam bentuk politik jadi tidak semestinya dakwah ini berakhir dengan kemenangan jadi apa tujuan kita dakwah tujuan kita dakwah disebabkan kita dekat muka bumi ni kita ada dua tugas apa tugas kita dekat muka bumi ini ada dua saja. Satu sebagai ibadullah, sebagai hamba Allah Taala. Jadi kita buatlah tugas kita yang fardu ain ataupun kifayah. Yang kedua adalah sebagai khalifatullah. Sebagai makhluk yang Allah Taala berikan tanggungjawab untuk memakmurkan bumi dalam urusan dunia. Jadi kita ada dua, satu sebagai hamba Allah Ta'ala itu lebih dahulukan Kemudian untuk memakmurkan Muka bumi Allah Ta'ala Tidak semestinya kita ini akan Berakhir dengan kemenangan Jadi kita dakwah ini Untuk apa? Satu tanggungjawab kita Seperti mana kita sebutkan tadi Ada dua itu tanggungjawab kita Yang keduanya adalah untuk Beroleh pahala Untuk beroleh pahala Allah Alam Betul kita dahulukan tasfiyah dan juga uh, Tarbiyah terlebih dahulu tapi dalam masa yang sama kita banyak kali juga sebut manusia itu sekali-kali tidak akan dapat tarbiyah tasfiyah 100% dia kena sentiasa mengapa mentazkiahkan dirinya kita boleh tersalah muslim muslimat dan kita sering kali salah kesalahan kita itu tidaklah menyebabkan kita tidak pergi berdakwah kalaulah nak komplitkan 100% bersih dan nah, saya saya juga tak akan bercakap kat depan ni. Tak ada asatidah yang berada dekat depan untuk menyampaikan uh, risalah ini. Ya Allahu alam. Baik jadi ujub itu ya uh, muslimin muslimat sekalian adalah zahun nafs bin nafs. Dia berasa, kita panggil apa tak Fakhir, merasa bangga diri. Sehingga kan dia melupakan bahawa nikmat selama ini sebab so, orang ujub ni biasa kenapa? Dia kata aku lah paling hebat, aku lah paling pantas, aku lah paling cerdik, aku lah paling cantik. Itu maksudnya fakhr. Dia rasa bangga diri Azzahu bin Nafs, rasa teruja dengan diri dia sendiri sehingga dia melupakan pemberi nikmat. Sehingga dia melupakan pemberi pemberian nikmat. Dalam kes ini, dalam perang ini, mereka lupa. Mereka kata kami banyak dan mereka lupa pemberi nikmat, pemberi kemenangan itu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ujub ini satu benda yang merosakkan hati. Okay, ujub ini satu benda yang merosakkan hati. Baik. Riak dan ujub sebenarnya menunjukkan seseorang mengutamakan amalannya dilihat oleh orang lain berbanding kalau ia dilihat oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan dinilai olehnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan daripada Anas radhiyallahu an. Katanya apa? thalathun muhlikatun baik dalam hadis ini muslimin muslimat sekalian Nabi SAW beritahu tiga perkara yang menyebabkan kita itu akan binasa dunia kita binasa akhirat apatah lagi dan tiga perkara yang menyebabkan manusia itu boleh berjaya dekat dunia dan ia membawa kepada akhiratnya itu dia berjaya baik cuba kita perhatikan satu-satu jadi ini kita baca bukan sekadar kita renung tapi kita cubalah kalau lah benda ini ada pada diri kita kita cuba ubah baik satu apa dia syuhun muta apa dia syuh syuh ini maksudnya adalah bakhil apa beza bakhil dengan syuh kita pernah sebutkan kat sini bakhil ini dia kedekut kalau syuh kedekutnya itu perkara yang patut dia belanjakan dia tak belanjakan kalau bakhil dia kedekut tapi still benda yang dia patut infak dia infak. Cuma dia tak lebih. Dia kata ah ini cukup lah. Jangan ni. Tapi kalau syuh sebagian para ulama sebut benda yang dia patut uh, tanggung ataupun dia berikan infak dia tak buat. Satu syuhun muta. Kedekut yang dituruti. Yang kedua, wahawan muttaba. Hawan muttaba. Hawa nafsu yang dituruti. Dan yang ketiga adalah I'jabul mar'i bin nafsi Yang ketiga adalah Suatu orang Berasa ta'ajub akan diri dia Muslimi muslimat rahmatullahi Allah sekalian Bila kita lihat yang tiga-tiga ini Apa persamaannya? Persamaannya adalah Bila ia terlalu Katalah kedekut Hawa nafsu ini diikturuti Bila terlalu berlebihan Nanti kita akan masuk tentang hawa nafsu manusia ni ada benda yang syariat kata kalau kau buat kau dapat pahala sebab dia merupakan tabiat manusia tapi kat sini merujuk kepada hawa nafsu yang jelek yang buruk bahkan yang haram persamaannya apa ketiga-tiga ni ia merupakan satu benda yang menyebabkan manusia itu berpaling daripada perintah Allah Taala dia akan menyebabkan manusia itu berpaling daripada perintah Allah Ta'ala. Yang sepatutnya di zakat. Dia syuh, dia tak keluarkan zakat. Yang sepatutnya hawa nafsunya itu dikekang. Jangan buat perintah Allah, eh, jangan buat satu perkara yang Allah Ta'ala larang, dia pergi buat. Dan juga ijabul mar'i bin dia rasa tak Menyebabkan apa? Dia berpaling bergantung kepada Allah Ta'ala kepada diri dia sendiri. Jadi inilah persamaan yang menyebabkan manusia itu boleh binasa dekat muka bumi ini membawa kepada akhirat dia. Wathalathun munjiat. Dan tiga perkara yang menyebabkan manusia itu berjaya dalam kehidupan. Ini hadis ni bagus ni. Kalau letak dekat rumah ni gantung. Jadi pada gantung gambar bernyawa, gambar benda-benda merepek, gantunglah hadis ini. Menjadi apa? Motor keluarga kan? Boleh juga. Motor keluarga. Salah munjiat. Tiga perkara yang menyebabkan manusia itu berjaya. Nak sukses kat dunia ni, ini. Satu, khasyatullahi fissiri wal alaniya. Takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ketika mana kita itu bersendirian. Dalam keadaan orang lain tak nampak. Wal dan juga ketika orang melihat kita. Yang kedua, bila kita kata jangan kedekut, bukanlah bermakna kita kena hambur harta kita. Sampai kata tak apa, infak, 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 infak. Dia tak ambil asbab untuk duit dia itu bertambah ataupun harta dia bertambah. Kemudian dia kata tawakal. Habis uh, bulan, kata tak jadi pun sedekah ni. Salah sendiri. Nabi SAW beritahu apa? Walqast fil ghina wal faqar dan bersederhana ketika mana engkau kaya dan juga ketika engkau miskin. Macam mana bersederhana ketika kaya? Kaya jangan sampai boros, berlebihan. Benda yang tak sepatutnya dibeli, dibeli. Betapa ramai orang yang kaya jadi miskin. Ada orang ketagihan tu, apa ketagihan gadget kan. Lepas iPhone 13, 14, 15, tiap-tiap tahun kita pun hairan macam mana dia boleh seperti itu. Nabi SAW kata, fil ghina. ketika kau kaya, kau bersederhana. Jangan beli benda yang tak perlu, kau pergi beli. Dia kata, tak apa, aku kaya. Tak Kena ingat juga, kau boleh Allah Ta'ala uji untuk jatuh miskin. Kemudian, wal faqir. Dan engkau bersederhana bila engkau dalam keadaan fakir. Macam mana bersederhana tu? Tak ada duit sangat Tapi janganlah sampai Benda yang kau patut infak Engkau tak infak Keluarga terutamanya Anak pinak Isteri Dan juga zakat Kecuali lah Kalau dia terkeluar daripada Golongan yang diwajibkan Untuk berzakat Baik Dan yang ketiga Wa kalimatul haq Firrida wal ghadab Dan mengeluarkan perkataan Yang benar Ketika engkau reda dan juga ketika engkau al-ghadab. Mungkin kita perhatikan di antara redha dan juga ghadab ini. Mana satu keadaan kita susah untuk berkata dengan perkataan yang hak. Ketika kita dalam keadaan redha ataupun dalam keadaan kita marah. Dalam keadaan marah. Apa jadi kalau kita redha? Kita keluar perkataan itu. Biasanya orang akan menambur janji kan. Apa, apa, polit, apa pilihan raya ni kan. Semua tabur gitu, tabur, tabur, tabur kalimatul hak firrida dan juga ketika marah juga kena keluarkan perkataan yang hak jangan sampai cerca jangan sampai memaki dan juga bila kita sebut al-ghadab ini dia termasuk dengan ada sebagian golongan yang mungkin kita tak setuju dengan dia mungkin disebabkan apa perbezaan kita tu dengan dia punya manhaj kalau dia berkata benar kita kata apa dia benar Jangan pula sampai kita kata oh dia tu berbeza dengan aku. sebenarnya dalam dunia ni ada satu makhluk aja yang kita patut benci sampai hujung hayat. Apa dia? Syaitan. Sebab orang dan juga manusia ni boleh boleh berubah. Dan dulunya kita sebut apa? Eh? Mengikut sunnah gitu kan boleh berubah daripada berpaling dengan sunnah. Yang dulunya kita benci, kata engkau ni pelaku sekian-sekian, scan, scan scan pelaku maksiat pelaku ini, akhirnya dia ber, akhirnya dia berubah. Itu sebab saya teringat ada satu perkataan Umar bin Khattab radhiyallahu an. Katanya boleh jadi satu orang pelaku maksiat dia keluar menuntut ilmu. Akhirnya bila dia keluar menuntut ilmu, Allah Ta'ala berikan dia kesedaran dan dia bertaubat daripada melakukan perkara-perkara mungkar ataupun perkara-perkara maksiat. Jadi manusia itu boleh berubah. Kalau kita marah, marah kita itu sepatutnya dalam keadaan Al-Qasad. Tak tahulah, musim-musim ada tak pengalaman. Marah dengan satu orang, tiba-tiba marah, maksudnya marah gaduh lah gaduh. Tiba-tiba kawan tu berubah jadi bagus. Tak ada pengalaman tu Tak ada pengalaman tu Kita marah kat dia Kau buat begini, begini, begini Tiba-tiba dia jadi bagus Katalah seman hasilkan kita pula Ikut sunnah Agaknya tak terkenanglah kita Kalau kita jumpa dia tu Peristiwa yang kita pernah cerita dia Jadi Kesimpulannya apa Kita marah Ber Berpada-pada kita sebagai orang yang kita sebut apa ikut sunnah ini kan kita sentiasa kalau boleh sentiasa mengeluarkan perkataan-perkataan yang hak hatta walaupun kelompok yang memusuhi kita <tuh> Allahu a'lam <tuh> sebab biasanya isu berkaitan dengan pegangan ini akan menyebabkan manusia bergaduh bukan tidak saya rasa dekat Baitul Salam ni tak adalah orang tak mengenal Al-Bukhari ada sini yang tak terima Al-Bukhari ada sini yang tak terima Al-Bukhari semua terima kau Al-Bukhari bila kita kata, -kata hadis riwayat Bukhari dan juga hadis riwayat Muslim tetapi tahukah kita di sepanjang sejarah ada yang tidak menerima periwayatan Bukhari. Siapa dia? Abu Hatim Ar-Razi dan juga Abu Zur'ah Ar-Razi. Ada tak yang pernah cerita tu? Kisah tu kat sini. Bukhari tak terima. Kalau saya tak terima Bukhari memang kena kritik lah kan. Tapi ini tokoh juga. Abu Hatim Ar-Razi tokoh jarwa ta'adil. Kenapa agak-agak dua orang ni tak terima periwatan Bukhari? dia ada satu buku yang ditulis oleh Abdul Fattah Buruddah tajuk buku itu, Mas tu Mas'alatu Khalkil Quran Wa Atharuha Fi Sufu ruwati Wal Muhadithin Wa Kutubil Jarih Wa ta'dil ta Masalah Mehna Al-Quran Mehna Al-Quran yang ada peristiwa tu peristiwa yang menimpa umat Islam peristiwa fitnah mereka mengatakan Al-Quran merupakan makhluk pada zaman makmun Mu'tasim kemudian Wathiq dan di antara yang tegar mengatakan bahawa Al-Quran bukan makhluk adalah Imam Imam Ahmad sehingga kan para ulama menyebutkan umat Islam diselamatkan oleh dua orang syekh ataupun dua orang tokoh ini apa dia Abu Bakar dan juga Ahmad bin Hanbal jadi di antara yang terpalit ataupun mungkin dituduh adalah Al Bukhari ketika orang bertanya kepada dia, dia nak bagi tahu nak isu apa perbezaan boleh tengok buku tu Abdul Fattah Bukhari ketika Al Bukhari ditanya dia kata apakah stand engkau terhadap Al Quran apakah ia makhluk ataupun tidak apa agak-agak jawapan Al Bukhari sampaikan Abu Hatim dan juga Abu Zur'ah ah tak terima dia kata <coughs> Al-Quran kalam Allah Al-Quran kalam kalam Allah Ghir makhluk bukan makhluk Tetapi yang aku sebut Yang ditulis Itu merupakan Makhluk Sedangkan Imam Ahmad berpendapat Kesemuanya adalah kalam Allah Yang tidak boleh dinisbahkan kepada makhluk Berbeza itu Akhirnya periwayatan Bukhari itu tidak diterima dan berlakulah apa yang berlaku. Ini nak bagi tahu isu pegangan ini menyebabkan dua yang bersaudara sebab Abdul Fattah Bukhud dah tulis dalam buku tu dan kesannya terhadap sufu firwat, barisan perawi hadis dan juga al-muhadithin menyebabkan ya, berlakulah apa yang berlaku jadi kita nak sebut isu pegangan ini akan menyebabkan dua orang bersaudara boleh berpecah dua orang karib boleh menjadi musuh baik, berikutnya jadi itu ujub berasa ta'ajub akan diri sendiri menyebabkan hati menjadi kotor berikutnya adalah malu kepada manusia muslimi muslimat Allah sekalian sifat ataupun atribut Ataupun akhlak kita ini Ada dua kategori Satu kategori Gair muktasab Satu kategori adalah Allah Ta'ala memang menjadikan dia fitrah Kejadian itu seperti itu Ada tak kawan-kawan kita ni yang Malu, segan Nak makan pun segan Nak pergi toilet pun segan Ada tak seperti itu? Ada Ada pula yang jenis Outspoken tak malu gitu ke depan. Dalam bahasa kita apa introvert extrovert gitulah lebih kurangnya. Jadi dia memang para ulama angkui ada yang seperti itu. Memang jibiliah. keadaan diri dia memang seperti itu Allah Taala ciptakan. Dan ada satu lagi al muktasab yang diperolehi dan ini kita semua ada pilihan untuk buat. Daripada mana kita boleh dapat sifat itu? Katalah kita dulu tak malu, tiba-tiba kita nak trend supaya kita ini jadi malu boleh tak? Boleh. Kita ni dulu orangnya pemarah baran kan. Kena hon sikit. Dia hon sekali, kita hon 10 kali. Boleh tak kita jadi sifat penenang? Boleh. Ini disebabkan kesedaran kita. Kesedaran kita terhadap suatu perkara. Dan ia hanya boleh diperolehi melalui jalan ilmu. ada orang dalam perjuangan ini kan dalam apa sajalah dia dibina atas dua dasar ada yang dibina atas dasar semangat dan juga dibina atas dasar kesedaran kalau nak dibandingkan di antara semangat dan juga kesedaran kan dulu kan kita pun bukan kita lah ada yang turun turun ke jalan raya kata perjuangan kita gini kita nak membetulkan dan sebagainya kalaulah dia dibina atas dasar kesedaran maka ia akan kekal. Kalau dibina atas dasar semangat, semangat itu akan hilang. Jadi begitu juga malu. Malu ada yang memang jibiliah memang sifat natural yang Allah Ta'ala berikan dia, pemalu, dan juga ada yang bentuknya muktasab, boleh dilatih disebabkan kesedaran yang kita bagi tahu kesedaran hanya boleh diperoleh melalui jalan ilmu. Hanya boleh diperoleh melalui jalan ilmu. Dia pergi mengaji, dia kata benda ni salah. Dia pergi mandi dia kata ustaz tadi bagi tahu ada hadis begini kita hendaklah buat scan-scan jangan buat scan-scan dia latih-latih-latih lama-lama dia mendarah daging. Baik, malu kepada manusia itu satulah. Dari sudut boleh dilatih ataupun secara semula jadi. Malu ini kita akan bacakan hadis ni. Al-haya'u la ya'ti illa bi khair. Malu berdasarkan hadis itu pada muka surat 62 al hayau la yati illa bi malu tidak datang melainkan dengan kebaikan macam mana kita nak faham malu okay, malu dia dalam bab dunia dan juga dalam bab akhirat kalau malu dalam bab dunia dia termasuk dalam hadis ini al hayau la yati illa bi bahkan dalam hadis riwayat bukhari Nabi SAW pernah lalu dekat orang Ansar. Dua orang Ansar. Satu orang lelaki bagi tahu kat kawan yang kau ni malu lah. Kau ni malu sangat. Kau ni tak akan ke depan sangat. Kalau kau malu. Sampai bila nak malu? Nak cari pasangan pun malu gitu kan. Sampai aku yang kena cari kan. Ini yang nak nikah ni kan. Masya Allah. Sampai aku yang kena cari. Akhirnya Nabi SAW bukan memihak kepada yang beri ingat tu. Nabi kata apa? Da'hu. Biarkan dia. Dia memang sifatnya pemalu macam gitu. Sebut sikit merah muka, suruh apa Ada orang macam itu kan? Sebut merah muka dia apa blushing, blushing. Ada orang muka tembok tebal gitu tak malu. Apa bahasa kita selamba apa selamba badak ya. Kita pun tak tahu kenapa badak Ada orang kata sebab badak tu bila dia bergubang, kan badan dia kotor gitu kan berkubang dengan tanah tu dia naik darat tu dia selamba je dia tak kisah penampilan diri tu muka dia pattern muka dia tu sama agaknya itu lah kita panggil apa selamba badak ya. selamba badak Nabi kata kat di kawan tu dahu biarkan dia kemudian Nabi kata apa fa innal haya'a al iman sesungguhnya malu itu sebanding daripada iman dan hadis ini الحياه ولا ياتي الا بخير Malu tidak datang melainkan dengan kebaikan macam mana kita nak faham sedangkan penulis bagi tahu kat sini muka surat 61 dia kata malu untuk melakukan ibadah dan amalan ketaatan kerana umur sudah tua begitu juga dengan malu untuk beramal adalah malu yang tidak kena pada tempatnya dan dia akan merosakkan satu orang itu untuk berjalan ataupun melalui islahun nafs mengelokkan diri dia. Ini kerana malu sebenarnya menggalakkan seseorang melakukan kebaikan dan menjauhi kejahatan. Sebagaimana iman mendorong seseorang untuk melakukan amalan keataatan dan meninggalkan amalan kemaksiatan. Jadi macam mana kita nak tawafuk ini, nak apa selarikan tentang kalam. Ada malu orang tua yang kata, marilah kita pergi ke masjid, marilah tutup orang dia kata aku malulah. Aku malu dengan budak-budak muda kan mereka muda aku dah tua tua bangkak gitu baru nak berubah jadi malu seperti itu Dicelah jadi macam mana kita nak faham ni al haya ula bi khair seperti mana yang saya sebutkan tadi malu dalam bab dunia ini inilah yang nabi SAW alaihi maksudkan yang laki tadi tu malu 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 gitu nabi kata padahu fa innal haya min al iman biarkan dia sesungguhnya malu itu sebahagian daripada iman tapi dalam bab akhirat ia sebahagiannya tercela kita tahu hadis Anas ketika Anas menceritakan satu hari ada satu orang perempuan bangkit semua tahu kan kisah tu kan ni laju je kalau bab ni satu orang perempuan bangkit dia kata wahai Rasul aku nak bernikah dengan engkau Nabi SAW pula yang malu kan Nabi tengok kita Nabi tunduk malu itu nak anak perempuan Anas kata eh alangkah buruknya perempuan itu punya perangai Anas kata apa? Sesungguhnya dia itu lebih baik daripada engkau kerana apa? Menginginkan kebaikan. Ada wanita Ansar bertanya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang air mani bagi wanita. Perkataan wanita Ansar dalam hadis Bukhari itu. dia kata apa? Fa inna Allah la min al-haq. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala tidak malu akan sesuatu kebenaran sedikit pun. Jadi lambat akhirat ini kalau kita tidak bertanya dalam bab menuntut ilmu itu satu benda yang tercela untuk kita berubah kita malu untuk berubah maka itu satu benda yang tercela tapi dalam bab dunia dia terpakai macam lelaki ini dahu fa innal haya min al iman sebab muslimin muslimat sekalian kalau orang malu ini kenapa dia sebahagian daripada iman contohnya lah satu orang bekerja kan bekerja macam mana kita bekerja semua sini ada yang kerja pejabat, ada yang kerja sendiri. Kerja sendiri mungkin tak terpakai lah kan. Tapi yang kerja pejabat ini, kalau pekerja itu satu orang yang malu, nescaya dia tidak akan culas dalam pekerjaannya. Dia tidak akan menggunakan peralatan yang tak patut digunakan untuk dia gunakan, dia pergi pakai. Ada orang masuk ke sekolah gitu, dia malas masuk bilik darjah ada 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 saya nampaklah. Tempat saya dululah. Dia pergi tidur. Saya kata, "Eh, ini bukan ada kelas ke ni? Ini student tengah tunggu." Dia kita tak apalah, biar kejap mereka masuk kelas dulu. Sedangkan dah 10 minit, 15 minit. Itu tak bertanggungjawab. Kalau orang itu ada malu depan Allah Taala, dia takkan buat perbuatan tersebut. Dan dulu kan, ada berita ataupun kisah yang dipaparkan dekat media bagaimana sebahagian institusi kerajaan dia pergi tamprin ataupun punch card pukul 8 punch card tu bukan masuk ke pejabat punch card ataupun tamprin tu masuk kemudian turn, pergi sarapan masuk bila? pukul 9, pukul 10 saya juga ada pengalaman itu kita call-call ke call, call banyak kali kan nak adalah urusan kalau kenapa tak angkat ni kenapa tak angkat dulu lah tak tahu lah sekarang berubah tapi nampak macam ada juga kan itu kalau orang itu betul-betul malu kepada Allah Taala dia malu rezeki dia dapat tu benda yang haram tak halal dia tak akan buat benda tersebut orang tak ada malu jadi malu dalam bab itu dipuji tapi malu dalam bab akhirat umpamanya bertanya dalam majlis ilmu itu sebab mujahid kita sebutkan la yata'allam al-ilma satu orang itu tidak akan mempelajari ilmu melainkan sorry la yata'allam al-ilma satu orang itu tidak mempelajari ilmu dua golongan satu mustahil dan juga wala mustakbir orang yang pemalu dan juga orang yang takabur baik ini ada satu hadis ini menarik juga untuk dibaca. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan dengan sanad yang sahih menerusi Abu Said Al-Khudri. Ini malu yang tercela. Ini malu yang tercela. La yahkiranna ahadukum nafsah. Qalu wa kaifa yahkiru nafsah? Qal أن يرى أمرا لله فيه مقال فلا يقول فيه فلا يقول به فيلقى الله تبارك وتعالى وقد أضع ذلك فيقول ما منعك فيقول خشية الناس فيقول فإياي كنت أحق أن تخشى نبي صلى الله عليه وسلم قال لا يحكرن أحدكم نفسه janganlah sekali-kali di kalangan kamu ini yahkaran yah yahkaran memaksud menghinakan diri janganlah kamu sekali-kali merasa rendah menghinakan diri sahabat tak faham penyataan Nabi itu sahabat bertanya wa kaifa yahkiru nafsa wahai rasul ada ke orang nak mempermalukan diri dia sendiri merendahkan diri dia sendiri Nabi SAW betulkan macam mana satu orang Muslim merendahkan ataupun mempermalukan diri dia sendiri. Nabi kata apa? Ayyara amran lillahi fi. Dia kata dia lihat satu perkara makal yang patut dia tegur kerana Allah Ta'ala. Benda mungkar. Dia tengok depan dia tu benda mungkar. Dia kata benda ni salah lah. Benda ni tak patut. Fala yakulubih. Dan dia tak sebutkan. Patut dia kata jangan buat adik Jangan merokok kat sini Jangan couple kat sini Jangan khaluat kat sini Dia buat senyap Akhirnya orang seperti ini Allah Ta'ala akan tanya dekat akhirat Jadi ini penting Kita yang ada kesedaran Bukan saya saja yang menuliskan Muslim-muslimat yang ada kesedaran kat sini Semua boleh menulis sepatutnya bapa dia tu ditegur sekali. Sepatutnya bapa dia tu ditegur sekali sebab kalau kita tak buat seperti itu, nescaya anak kita yang dengar pun akan ikut sekali. Kita tak cakap kat rumah, tapi dia belajar daripada kawan dia. Jadi mudah-mudahan benda itu terangkat tanggungjawab untuk kita tegur daripada Allah Taala. Sekarang ni manusia, Bagaimana manusia sekarang ni ingin mengangkat diri mereka? sekarang ni kan nak up diri kan? Manusia zaman sekarang ni kebanyakannya, bukan kebanyakan lah, adalah yang mengangkat diri dengan menjatuhkan maruah diri. Manusia mengangkat diri dia, up diri dia dengan cara menjatuhkan maruah diri dia sendiri. Jadi itu kita tak nak. Ada orang pergi menari lah, pergi tarik apa pelanggan menari kat depan tu berjoget subhanallah benda tu mungkar sebenarnya mungkar daripada guru pergi menari juga dalam kelas ini bukan bab mengumpat ni semua orang tengok pun guru sampaikan keluar kenyataan guru dilarang main tiktok dalam kelas itu kita nak jadi jarak tiktok kalau tiktok pengajaran tu tak apa orang pun tak marah tiktok kata ini tambah gini buat begini tak ada masalah pun tapi TikTok yang mempermalukan diri sendiri itu sebab kita katakan ada sebagian orang menaikkan diri dengan cara menjatuhkan meruah diri dia dia malu sebenarnya itu tak ada malu baik orang seperti ini Allah Ta'ala kata apa fayalkallaha tabaraka wa ta'ala waqad adha'a dzalik dalam keadaan dia menyanyiakan benda tersebut fayakul ma mana'ak Allah Ta'ala tanya kita, saya dan juga muslim-muslimat kalau nak berharap kepada kita yang menulis kita juga ada keterbatasan masing-masing kita ada keterbatasan, saya dan juga semua yang mendengar lah jadi kita yang hadir ke majlis ilmu bukan susah pun kadang adik jangan cakap mencarut, cukup lah dia pun tak faham hadis terhadap bukhari hadis terhadap muslim, dia pun jadi pening itu adik jangan mencarut, adik Kakak, kalau nak masuk dalam kelas, janganlah menari. Tengok anak murid, tak senonoh lah tengok gitu. Ada orang, sebab apa ya orang menari gitu? Dia nak orang tengok dia cantik kot. Kenapa tu bunyi siren? Bunyi siren. Baik, Allah Ta'ala panggil sudah. Jangan disambung. Ma Mama nak. Ya, banyak jugalah cikgu yang bagus eh. Jazakumullahu khairah. Bukanlah semua pergi menari TikTok. Terutama sekali yang generasi muda lah. Kita harap mereka itu baik. Tak ada pepatah sebutkan ikan rosak melalui kepala. Nak tengok ikan tu rosak, kepala dia rosak. Seluruh badan tu rosak lah. Jadi kalau kita ni orang-orang tua kita, kalau kita dalam masyarakat pemimpin kita. Kalau dalam sekolah cikgu-cikgu kan. Ya. Saya pun cikgu juga kan. Baik, orang ini Allah tak akan panggil kenapa engkau tak tegur, kenapa engkau tak sebut. Dia kata apa? Khashyatun nas kerana aku takut akan manusia. Malu, malu. Fa yaqul Allah Taala kata apa? Fa iya ya kunta ahqqa an Kepada akulah engkau sepatutnya lebih takut. Allah Alam. Baik, yang berikutnya yang terakhir F mengikut hawa nafsu. Hawa nafsu manusia semua ada hawa nafsu. Tak ada yang terkecuali. Itu sebab kita pernah sebut di antara pekerjaan yang paling sengsara sekali adalah pekerjaan yang bertentangan dengan fitrah. Dia kena berjaga malam, itu pusangan fitrah tu kena apa pergi berlayar dekat lautan tak balik tak jumpa daratan eh berbulan-bulan fitrah manusia bukan seperti itu kan dia rasa penat jadi dalam bab hawa nafsu juga sama okey dalam bab hawa nafsu juga sama islam melarang kepaderian betul lah istilah tu kepaderian kerahiban kepaderian rahib paderi paderi sebab rahib pada agama-agama lain mereka tidak tidak bernikah tidak berkahwin tidak bergaul tidak bermuamalat sehingga kan sampai kepada kita berita-berita yang rahib-rahib ini melakukan perkara songsang satu hari nabi cerita tentang sedekah banyak nabi cerita dan di penghujung hadis itu nabi kata wa fi budu'i ahadikum sedekah dan bila kamu budu'i ni maksudnya apa ini kita nak sebut air mani gitu kan air mani yang kamu letakkan dekat isteri kamu maksudnya bergaul ada sedekah padanya sahabat rasa terkejut kata kenapa orang bergaul dengan isteri sedekah Kemudian Nabi kata dekat uh, sahabat ini ara'aitum law wad'aha fi haram Akana عليه فيها وزر Nabi kata kalau dia pergi letak benda tersebut air maninya tu dekat perempuan yang tidak halal maksudnya dia pergi berzina pergi cari uh, uh, pelacur dan sebagainya bukankah dia dapat dosa Kemudian Nabi kata wa kadhalika itha wad'aha fi halal yang di mekanik itu sekiranya dia meletakkan air mani itu pada benda yang halal pastinya dengan niat dia bergaul dengan sini dengan niat kata mudah-mudahan boleh pahala kana alaihi fiha ajr nabi kata apa? dia dalam bab itu dia melunaskan syahwatnya dalam perkara yang halal maka dia mendapat pahala jadi kita sebenarnya dalam Islam ini Islam mengajar bagaimana kita nak mengawal nafsu dan juga bagaimana kita nak menchannelkan nafsu kita mengarahkan nafsu kita kepada yang halal jangan pergi kepada yang haram dan doa yang kita pernah sebutkan Allahumma kfina bihalalik an haramik Ya Allah berikanlah kami kecukupan terhadap perkara yang halal daripada perkara-perkara yang diharamkan cukup yang halal kalau nak tambah lagi tambah dengan cara yang halal ya tambah dengan cara yang halal bukan tambah dengan cara yang haram tambah dengan cara yang halal halal kat sini halal dari sudut syarak halal dari sudut perundangan dan juga sebab dalam bab rumah tangga ni dia ada perkara membaikkan hati kan jadi bincanglah dengan pasangan terus teranglah kata saya nak kahwin lagi ha gitu Yeah. Dia ada banyak cara tu nak bagi tahu nak kahwin lagi. Di antaranya adalah melalui Facebook, status, tag pasangan dekat ceramah ustaz yang cerita pasal kebaikan poligami. Ya yeah, itu cara-cara yang lah. ala kuliah dalam bab tu dia buatlah yang bagus, buatlah yang bagus. Sebab wanita juga ada perasaan wanita juga ada perasaan seperti mana lelaki juga ada perasaan dan kita juga ada saudara bukan saudara saudari-saudari yang kita uh, punya apa kaum kerabat kita ada mak kita ada adik perempuan kita ada kakak jadi buatlah yang uh, muasyiruhunna bil bil ma'ruf dan gaulilah mereka dengan cara yang ma'ruf. Baik, Allah Subhanahu wa ta'ala firman, "Wallahu yuridu an yatuba 'alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawat an tamila maylan 'azima." Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dan Allah hendak membersihkan kamu dari dosa dengan menerima taubat kamu. Sedang orang-orang yang fasik yang menurut keinginan hawa nafsu yang diharamkan oleh Allah itu hendak mendorong kamu supaya kamu menyeleweng dari kebenaran dengan penyelewengan yang besar bahayanya firman Allah ini dalam surah maryam tengok bagaimana Allah Taala mengaitkan syahwat ini dengan meninggalkan urusan agama fa khalafa min ba'di mukhalfun adaus salata wattaba'u asy-syahawat fasawfa yalqauna ghayya Allah Taala kata fa مِنْ min kalau kamu ini tidak menurut perintah aku Buat perkara yang aku larang Allah Ta'ala kata apa? Fakhala fa min Kami Khala fa min Kami akan gantikan sesudah mereka itu Adha'u salata Kemudian mereka digantikan keturunan-keturunan mencuaikan sembahyang Wattaba'u syahwat Dan mereka itu mengikuti hawa nafsu Fasaufa yalkawna gaya Gaya ini maksudnya syarah sebagian ulama tafsir kata orang ini meninggalkan solat mengikut hawa nafsu fa sawfa yalqauna ghayya ghayya maksudnya syarra keburukan sebagian ulama tafsir kata ghayya kat sini merujuk kepada neraka jahannam azab api neraka tak bagi tahu ibadah dengan urusan syahwat dia berkait rapat macam mana kaitannya tu orang yang menuruti syahwat dia melayan syahwat dia Melalui perkara-perkara yang tidak halal. Perkara-perkara yang haram. Yang tidak diradi Allah Ta'ala. Maka ketika itu juga dia punya amalan itu makin lama makin berkurang. Itu sebab sebagian ulama' salaf bagi tahu. Bagaimana aku tahu. Dalam bab dosa lah ni. Dia kata bagaimana aku tahu rumah tangga aku berantakan. Dia kata sebab bila aku semak semula aku ada melakukan kesalahan dan bila aku meninggalkan benda tersebut rumah tangga aku jadi jadi bagus sebagai so, ulama salah bagi tahu seperti itu jadi syahwat yang dituruti kalau turut maka lama kelamaan dia punya hubungan tu terbalik lama kelamaan ibadah yang patut kita buat makin berkurang makin berkurang dia apa sajalah pun kadang-kadang kita nak tengok ini contoh-contoh sajalah. Ada majlis ilmu ataupun majlis fikiran sebagainya. Dalam masa yang sama ada kawan ajak pergi benda apa, tengok bola. Taklah salah begitu, taklah salah. Tapi manusia ni akan pilih salah satu. Dia tak boleh buat serentak gitu kan. Nak tengok bola ke, nak pergi majlis ilmu. Dia akan pilih gitu. Jadi hubungannya seperti itu. Syahwat, dia kalau pergi ke syahwat, maka makin lama kelamaan ibadah itu makin berkurangan. Dan orang yang pergi ke ibadah, lama-kelamaan syahwat itu akan boleh dikawal. Dan kita tahu, banyak kali bagi tahu dalam majlis-majlis yang lain, manusia ini Allah Ta'ala wuji dua perkara. Syahwat dan juga syubuhat. Syubuhat dihilangkan melalui ilmu, pengetahuan. Dan syahwat dihilangkan melalui ibadah kan ada puasa ada solat dan sebagainya jadi Allah Alam insyaAllah kita akan sambung pada sesi akan datang biiznillah Subhanakallahumma alhamdik ashadu an la ilaha illa an astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh